cerita tu. I baru je tengok kat TikTok tadi kat toilet. Kola tak live, dia merajuk ko dengan... Tahu kenapa dia saman Cap, dia saman Mydin? Apa cerita dia dengan Mydin tu? Oh betul lah. Tapi kenapa dia nak saman Mydin? Apa Mydin buat? Part tu saya tak selidik lagi. Sebab lepas pemberut, saya terus masuk kereta. Dan lepas tu minum Starbucks aku, dan saya buat live ni. So saya tak selidik lagi apa Mydin buat yang sampai dia nak saman tu. Terasa Mydin just cakap beli cap dengan rice, dia terasa. Tapi tu cap dengan rice, Caprice tu is a word. Korang faham tak apa maksud Caprice? Caprice is a word. It's a word in English diction. It's not a name, it's a word. Korang tahu tak apa maksud Caprice? Caprice is a word. Maksud dia macam maksud Caprice tu, how to explain the Caprice. Yeah, Caprice is a word. Caprice is not a name. Caprice is about macam orang yang very forward, something macam otak tak betul lah. Macam tu lah, something like that. Kalau macam tu, maknanya kalau aku cakap aku guna perkataan Caprice dalam sentence aku pun boleh kena ke? A sudden and uncountable change, mood or behavior. Sama lah macam, lebih kurang macam tu lah aku explain tadi. Aku tahu Caprice is a word.